Hey, what's up guys? So, minggu ni kita shoot untuk wedding lagi. And now kita dekat Pekan, Pahang. And now kita baru nak check in. So, kita rehat dulu dekat bilik. And kita charge apa yang patut dulu. And kita dapat review sikit pasal hotel ni. Tak adalah review sangat. So, kita dah jumpa kita punya hotel. Okay lah guys, kita baru check in dekat Angkasa Hotels Resort untuk wedding minggu ni. So klien aku dah book bilik siap. So it's a nice place, menghadap sungai atau sungai Pahang lah kot. Bilik dia clean, ini yang membuatkan aku appreciate pada klien. Dan klien pun dah tunjukkan dia punya penghargaan untuk aku as a videographer and photographer untuk dia punya wedding kali ni. Terima kasih banyak-banyak pada Amira Fahani dan Engku, aku lupa nama dia, Engku Muhammad Hasbullah, sebab hire aku untuk job kali ni. And I appreciate so much, and I try to give the best for both of you. Sebelum apa-apa, sebelum kita charge bateri and sebelum kita rehat dulu untuk majlis malam ni, untuk persiapan makeup semua, and kita layan birul bilik dulu. Jom, room tour. See ya. Okay guys, kita dah dengan room tour. So nice, very clean, and dia punya setup pun memang tune. Dia sebab ni adalah first time aku datang ke Pekan untuk buat job. So selama ni aku just lalu je. Aku tahu Pekan ni bandar diraja, tapi aku tak pernah datang untuk jalan-jalan ataupun ada majlis apa-apa. So now this is the first time aku job kat sini, aku shooting kat sini. So alhamdulillah diberi peluang untuk shoot dekat Pekan, Pahang. So guys, so actually lagi ni aku nak share satu benda. Kenapa actually orang hire photographer ataupun videographer dengan harga yang tinggi? So benda ni adalah hak production. Bagi aku itu adalah hak photographer ataupun videographer. Dia boleh menilai sendiri macam mana rate yang dia nak letak. Okay, so kalau korang review dengan harga yang dia buat, kenapa? Mungkin korang rasa gambar dia tak berapa okey, ataupun gambar dia cantik tapi kenapa harga murah, yang ni dapat harga macam-macam ni. Okey, so guys, ketepikan tu semua, aku tak nak cerita pasal kenapa harga dia murah, kenapa harga dia mahal. Okey, so now kita nak cerita pasal kenapa korang hire photographer dengan harga-harga tertentu. Okey, so yang pertama, korang kena tengok pada equipment dia, gear dia, kamera apa yang dia pakai. Okey, most of photographer ataupun videographer, senang cerita most of production, okay, most of production akan guna modal yang lebih kurang sama untuk permulaan. Katakan untuk starting production, kena ada modal sekian-sekian-sekian yang melayakkan dia untuk shoot wedding ataupun event ataupun apa-apa yang berkaitan dengan production. Okay, especially kita cerita pasal wedding. So especially untuk seorang photographer, dia memerlukan satu kamera, satu speedlight and satu lens. Cukup, that's enough. Okay, pada siapa yang nak start dalam bidang production, especially wedding, so korang kena ada tiga benda: camera, lens and speedlight, and of course memory card. And then kita cerita kenapa orang charge sebegitu mahal. Okay, macam aku sendiri, aku gunakan satu body camera yang berharga, kalau harga baru, dalam lebih kurang 5 ke 6 ribu. Yang kedua, speedlight. Okay, speedlight biasa costing about 600, okay, RM600. Okay, plus dengan lens dalam 3,500. Okay, so kalau total up semua sekali dah cecah, sekejap aku kira sekejap. Okay, kat situ dah RM10,100. Okay, itu satu. Itu bab equipment, bab skills, experience. Okay, kita masuk bab skill. Ramai orang boleh guna kamera, tapi tak ramai yang boleh shot as a professional. Okay, you hire me as a professional photographer ataupun videographer, and kat situ adalah salah satu daripada kita punya harga. Okay, based on experience and based on skills, macam mana kita shoot. Yang penting, professional photographer need to be a professional. So, photographer memerlukan skills and the experience orang, sebab tu mahal. And then kita pergi the next part is time. Okay, sebab tu orang cakap masa tu emas. Okay, masa tu
masa tu adalah duit, guys. So you hire mana-mana production dan dia akan hantar seorang photographer ataupun videographer pada tarikh sekian-sekian-sekian, and korang dah block dia punya date untuk pergi ke sana sini. And as a full-timer, as a full-time filmmaker ataupun full-time photographer, so masa diorang adalah sangat bernilai. Time is a priceless. Okay, bagi aku time tu sangat-sangatlah priceless. Dia tak ada nilai macam kamera ataupun speed light ataupun experience. Time is about everything. Okay, time is about everything. So kat situ korang boleh nilai sendiri kenapa photographer ni harga macam ni, and gambar dia pun wow, boom. So please guys, to my future client, kalau nak review pasal harga, better korang fikir 2-3 kali kot. Sebab mungkin kita akan bagi kurang pada masa-masa tertentu, tapi bukan semua part kita akan bagi kurang. So that's all. Benda tu mudah, okay? Kenapa korang hire dengan harga mahal-mahal macam tu? Okay, that's all untuk aku share pasal kenapa production letakkan harga sekian-sekian. Okay, so if you like this video, hit the like button, smash it, and kita jumpa next video. See ya.